Okay guys, so sekarang kita berada di Tanah Putih eh, nak bersihkan rumah Puan Farah. Okay, jom tengok keadaan rumah ni sebelum kita mula bersihkan. Jom. So rumah ni rumah semi-di, so ni bahagian tepi ni. Right. So dia all the way sampai ke belakang ni. And then kita ada bahagian belakang ni sikit lah. Okay, alright. Jom kita bersihkan rumah ni. Alright guys, so kita dah siap dah bersihkan rumah Puan Farah di Tanah Putih. Okay, jom tengok keadaan rumah ni selepas kita dah siap bersihkan dia. Okay, so ini bahagian tepi rumah. Ini bahagian belakang dia. So kita dah potong rapat ke sana. Longkang pun kita dah bersihkan semua. Alright, so ini bahagian tepi. Longkang bahagian tepi pun dah bersih. Alright, so kalau anda ada nak potong rumput dari konten, call kami 019-917-3947 atau cari kami di social media at Empire Line. Alright, so thank you so much for watching. I see you guys in the next video. Bye bye.